Rongsok duk di. Rongole to karung ke mana rongole? Rongole rongole. TikTok jadi. Rongole rongole ka. Kay moy om to to. Rongole rongole. Ha ke mana rong? Ai ha moy om to. Rongole rongole. Ne. Nafle. Nao. He, what nafle? Dibu. Nao. Nao. Kai. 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 Narong narong hi rong narong narong hi ai Natimo. Moto tau Kabajo Habe ich das auch Khan, mana tak sih kan? Alis, alai tak bela. Aku ni zaman lelau semua. Lelau semua. Aku ni lelau semua. Aku ni. Kemai.
보송. 월가스. 야. 월가스가. 어 바사르 공항에. 이거 왜 틀려 음식. 에이 가이 누나 가이 누나 나 가이 뚜모 어 가이 뚜모 키나